Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini saya nak tunjukkan cara penggunaan pahak tanah. Okey, ataupun fungsi pahak tanah ni, pahak tanah eh. Okey, salah satu kegunaannya ialah untuk mencabut anak pokok. Yang ini ialah pokok asparagus, tengok ni. Dah keluar ini pokok asparagus. Saya nak cabut pokok asparagus ni menggunakan pahak tanah. Caranya tikam pada tanah, umpil dan buang tanah sini. Okey. Kita kena buat dengan hati-hati supaya akar dia ni tidak banyak putus ataupun luka nanti nak tanam balik. Okey. Tikam, umpil macam ni. Tengok dia dah naik. Okey, bila dia dah naik, tarik akar dia. Okey. Sekarang ni dah dapat apa ni, raung asparagus ataupun pangkal asparagus. Dan boleh untuk ditanam ke batas baru. Okey, contoh batas baru ialah ni. Ni batas baru. Okey. Kalau nak suruh nampak cantik, kita aturkan ni batu simen. Nampak cantik. Okay. Okay, terima kasih. Selamat belajar.